Kan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wuduku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wuduku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup dengan-Mu untuk hidupku. Siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wuduku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu,
hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jadi insya-Allah pada pagi ini mari sama-sama kita meneruskan bacaan Al-Quran kita pada muka surat yang ke-116, juzuk yang keempat, muka surat 65, ayat 116, juzuk 4 surah Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم من الملائكة ب5,000 من الملائكة مسومين وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات
تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك أيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku
jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalammu aku bahagia. Ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wuduku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ridha, wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, mudah-mudahan tuan-puan, ibu ayah, kakak-kakak, adik-adik, anak-anak sekalian dalam pemeliharaan Allah, lindungan Allah, dalam maghfirah dan rahmah daripada Allah Azza wa Jalla. Seperti mana biasa, sahabat-sahabat semua, mari sama-sama kita memulakan tausiah Mihrabul Quran kita pada pagi ini dengan sama-sama kita menghayati alunan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, sahabat-sahabat semua, apa khabar Puan Zarina Jafri? Apa khabar Puan Nur Azimah Johdi? Puan Aridah Osman, Puan Baizura Badli Shah, Puan Mariati Osman, Mama Echa. Kita tengok yang awal-awal yang dah masuk ya. Antaranya adalah Puan Nurfudla Muhammad Nawawi, Puan Kalsum Arifan, Puan Umi Syahira, apa khabar Puan Rohayah Ishak, Puan Nurzilawati Idris,
Ya, dan semua tuan-tuan dan puan-puan yang berada bersama-sama dalam Raudhatul Jannah, dalam Raudhah Ilmu, Taman Ilmu, Mihrabul Quran pada hari ini. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya Rabbana atmim lana nurana, ya Allah sempurnakanlah untuk kami, ya Allah cahaya kami. Wa tawaffana ma'al abrar, matikanlah kami ya Allah bersama-sama dengan orang-orang yang baik, orang yang saleh dari kalangan al-abrar, orang-orang yang sentiasa melakukan kebajikan. Allahumma ja'alna minal mukhlasin, ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah kami daripada golongan yang Engkau ikhlaskan mereka. Mudah-mudahan kita menjadi golongan yang diikhlaskan oleh Allah Azza wa Jalla ya dalam seluruh kehidupan kita. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya Allah, sesungguhnya salatku, ibadahku, hidupku dan matiku semata-mata ya Allah untuk dipersembahkan kepada Allah Tuhan sekalian alam. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, pada pagi ini bicara kita di bawah tajuk Dia Bukan Keluargamu. Subhanallah, sebenarnya tajuk ini adalah terjemahan kepada sepotong ayat Al-Quran. Ya, di mana potongan ayat Al-Quran itu memberi makna dia bukan ahli keluargamu. Jadi sama-sama insya-Allah sahabat-sahabat sekalian kita mengambil iktibar yang besar daripada ayat ini, ya daripada surah ini di mana ustazah mengambil petikan daripada surah Hud ayat yang ke-42 hingga 47. Surah Hud ayat yang ke-42 hingga 47 yang sahabat-sahabat ya boleh melihat sama-sama dengan ustazah pada muka surat 226. Ya, boleh lihat pada muka surat 226. Kita baca sama-sama dengan penuh penghayatan ya. Kita nak relatekan tuan-puan sekalian dengan kehidupan yang kita lalui, kesabaran yang kita perlukan, kesungguhan yang mesti ada dalam sebuah perjuangan dan dakwah. Ya, mari sama-sama kita melihat ayat yang ke-42 hingga 47 dalam surah Hud, muka surat 226. Dah ready ke semua Umilin? Puan Rohaya dah ready dengan Al-Quran? Muka surat 226 insya-Allah. Baik. Ustazah ni mata kadang-kadang nampak kecil sangat ayat Quran tu kan ya. Kalau ada kesilapan ustazah baca minta tegur ya tuan-puan dalam ruangan komen ya. Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجود وقيل بعدا للقوم الظالمين ونادى نوح ربه فقال رب إن
ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. Sadaqallahul Azim. Maksudnya ialah, dan bahtera itu berlayar, membawa mereka dalam gelombang laksana gunung tingginya. Dan Nuh memanggil anaknya, sedang anak itu berada di tempat yang jauh terpencil. Wahai anakku, naiklah dalam bahtera bersama kami. Jangan kamu berada bersama dengan orang-orang yang kafir. Anaknya menjawab, aku akan mencari perlindungan ke gunung yang dapat memeliharaku daripada air bah yang besar ini. Dan Nuh berkata, tidak ada yang melindungi pada hari ini daripada azab Allah selain Allah sahaja, Allah yang Maha Penyayang. Dan gelombang menjadi penghalang antara keduanya, maka jadilah anak itu termasuk orang yang ditenggelamkan. Dan difirmankan, wahai bumi, telanlah airmu, dan wahai langit, yakni hujan, berhentilah. Dan air pun disurutkan, perintah pun diselesaikan, dan bahtera pun berlabuh di atas bukit Judi, dan dikatakan, binasalah orang-orang yang zalim. Dan Nuh terus berseru kepada Tuhannya sambil berkata, Inna bani min ahli, wahai Tuhanku, sesungguhnya anakku sebahagian daripada keluargaku. Wa inna wa'dakal haq, dan sesungguhnya janji kamu itulah yang benar. Wa anta ahkamul hakimin, dan kamu adalah hakim yang paling adil. Allah berfirman, Ya Nuh, wahai Nuh, innahu laysa min ahlik, sesungguhnya dia itu bukanlah daripada keluargamu. Innahu amalun ghairu salih, sesungguhnya perbuatannya itu tidak baik. Sebab itu janganlah kamu memohon kepadaku sesuatu yang tidak kamu ketahui hakikatnya. Sesungguhnya aku memperingatkan kepada kamu supaya kamu jangan termasuk orang yang tidak berpengetahuan. Nuh berkata, Ya Tuhanku, sesungguhnya aku berlindung kepada kamu daripada memohon kepada kamu sesuatu yang aku tidak mengetahui akan hakikatnya. Dan sekiranya kamu tidak memberi keampunan kepadaku dan tidak menaruh belas kasihan kepadaku, nescaya aku termasuk orang yang rugi. Sadaqallahul Azim. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, ya, kisah ini tentang kisah Nabi Nuh yang Ustazah percaya kita semua tahu tentang kisah Nabi Nuh. Bagaimana sahabat-sahabat sekalian, dakwah Nabi Nuh alaihi salam sehingga mencecah hampir 950 tahun. Terlalu banyak pengajaran sahabat-sahabat dalam kisah ini. Kisah ini diceritakan kepada tuan-puan yang mungkin merupakan seorang ibu, mungkin juga seorang ayah, seorang kakak, abang, adik, ya, yang kita berdakwah dalam lingkungan keluarga kita, masyarakat kita, dan kita mesti berjiwa besar, mengambil semangat, mengambil teladan uswah, ya, contoh hasanah,
contoh yang baik yang telah diberikan oleh Nabi Nuh alaihi salam. Bayangkan sahabat-sahabat sekalian, dakwah yang mencecah sehingga 950 tahun, tapi boleh dibilang dengan jari sahabat-sahabat orang yang menerima dakwah tersebut. Dan subhanallah, kita pasti tahu tuan-puan sekalian bagaimana menghayat hati. Bagaimana perkara itu Masya Allah macam terhiris-hiris di hati. Bila dakwah yang kita bawa tidak disambut oleh orang-orang yang terdekat dengan kita. Bahawa dakwah yang dibawa ini oleh Nabi Nuh alaihi salam adalah dakwah pada keselamatan. Seruan pada keselamatan, seruan pada kesejahteraan, seruan kepada keredaan Allah, mengelak daripada murka Allah. Seruan yang dibawa oleh Nabi Nuh alaihi salam, baik kepada ahli keluarga maupun kepada masyarakat, adalah seruan perlindungan dan keselamatan, kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat. Nabi Nuh alaihi salam selaku seorang nabi, tuan-puan sekalian, yang diberikan risalah ini untuk disampaikan, sudah pasti amat tahu tentang hakikat risalah yang dibawa oleh Nabi Nuh ini. Pasti sangat tahu sangat. Tahu sangat kalau diikut apa akan jadi, kalau ditolak apa akan berlaku. Nabi Nuh alaihi salam pasti amat tahu tentang hakikat keredaan Allah, kasih sayang Allah dan bagaimana akibat daripada kemurkaan Allah. Ini adalah satu gambaran tuan-puan sekalian. Setelah diusahakan dakwah dalam tempoh yang begitu panjang dan Allah Azza wa Jalla mengarahkan kepada Nabi Nuh untuk membuat bina satu kapal yang besar, tuan-puan sekalian, yang diperolok-olokkan oleh kaumnya. Bahkan yang memperolok-olokkan itu bukan saja kaum daripada kalangan orang yang jauh, bahkan daripada kalangan orang yang dekat. Dan Ustazah memetik langsung kepada ayat yang ke-42. Gambaran tuan-puan sekalian, ini saat kemuncak. Ini saat yang paling getir. Ibaratnya dalam perjuangan, dalam dakwah Nabi Nuh alaihi salam. Dah puas dah menahan sabar dengan kaumnya. Dah puas dah gigih, sabar, meyakini janji Allah sepanjang hampir 950 tahun. Sehingga akhirnya tuan-puan sekalian, kapal sudah terbina dan terbukti benar bahawa banjir besar itu datang. Kalau kita lihat pada ayat ini, fi maujin kal jibal. Subhanallah, Masya Allah tuan-puan. Gelombang yang datang itu adalah gelombang setinggi gunung. Boleh bayangkan? Boleh bayang tak tuan-puan sekalian bagaimana banjir besar, yang begitu besar tuan-puan sekalian yang menenggelamkan mereka semua, orang-orang yang kafir itu, bagaimana gelombang yang besar itu dilihat di depan mata semua orang. Bukan kecil-kecil. Gelombangnya sebesar gunung. Dan ketika mana gelombang sebesar gunung tuan-puan sekalian, dan kapal itu boleh berlayar, kapal yang besar itu boleh berlayar dalam gelombang yang sebesar laksana gunung itu, kita lihat bagaimana seorang ayah yang tidak pernah berhenti mendakwah ataupun mengajak, menyeru anaknya untuk sama-sama meyakini ajaran risalah tauhid, sama-sama beriman kepada Allah yang Maha Esa. Di tengah-tengah keadaan yang getir itu tuan-puan sekalian, Nabi Nuh masih lagi menyeru kepada anak yang dicintai, anak yang disayangi. Kita boleh rasakan jiwa seorang ayah, jiwa seorang ibu tuan-puan sekalian, ketika mana mengajak anak kepada kebaikan. Sementara lagi melihat azab di depan mata. Dah macam gunung dah ombak-ombak tersebut. Apa kata Nabi Nuh alaihi salam? Wa nada Nuhu ibnahu Wanada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin. Nabi Nuh nampak anak tu jauh terpencil. Maknanya masih ada ruang yang anak itu masih lagi belum diratah, belum ditelan oleh gelombang yang besar. Nabi Nuh nampak anak tu tempat jauh. Itu anak aku tu. Lalu apa kata Nabi Nuh tuan-puan sekalian? Ya bunai, wahai anak kesayanganku. Bila kita faham bahasa Arab, dengan perkataan lafaz, ya bunai, wahai anak kesayanganku. Anak darah dagingku.
anak keturunanku. Irkam ma'ana. Marilah naik sama-sama dengan ayah ni. Marilah naik kapal bersama-sama dengan kami. Wala takum ma'al kafirin. Kamu jangan kamu tergolong bersama-sama dengan orang yang kafir. Ya, ini kita boleh bayang ya sahabat-sahabat, macam mana seruan seorang ayah yang terus mengajak anak sampai detik terakhir. Sebab itu muslimin muslimat sekalian, kita dalam hidup kita, sahabat-sahabat, jangan mudah kecewa. Jangan mudah putus asa. Ini adalah lafaz kata-kata yang ustazah sebenarnya tujukan jauh ke dalam diri ustazah sendiri. Kamu nak dakwah orang, kamu nak dakwah anak-anak kamu nak dakwah adik-beradik kamu nak dakwah jiran tetangga kamu, jangan mudah putus asa. Sampai selagi mana hayat kamu masih ada, umur kamu masih ada, masih boleh bersuara, masih boleh bertindak, masih boleh mengajak, jangan putus asa. Jangan kecewa. Jadilah manusia yang berjiwa besar, yang penuh dalam jiwa dengan perasaan kasih sayang. Mungkin dalam perjalanan dakwah kita tuan-puan, dakwah pada orang jauh ke, dakwah pada orang dekat ke, mungkin ada sekali-sekala datang rasa macam frust, kecewa. Kita rasa orang tak nak dengar. Kita rasa ahli keluarga kita dah menyampah nak dengar. Kita rasa adik-beradik kita dah bosan nak dengar. Jemu nak dengar. Tapi marilah kita belajar daripada jiwa besar yang ada pada Nabi Nuh alaihi salam. Sampai detik terakhir. Ya, sampai saat akhir di hujung-hujung mata masih boleh melihat anak tu sikit lagi tu. Ya, nak tenggelam dah sikit lagi. Wahai anak kesayanganku. Ya, wallahu ta'ala a'lam tuan-puan sekalian. Apakah Nabi Nuh menjerit agaknya? Ya, sebab anak itu pada kedudukan yang terpencil, yang agak jauh. Nak panggil dalam keadaan ombak yang bergulung-gulung, yang tinggi setinggi gunung tuan-puan. Agaknya ini jeritan akhir daripada seorang ayah. Nak selamatkan anak. Wahai anak kesayanganku, mari naik bahtera dengan bapa ni. Mari naik bahtera dengan ayah. Mari naik bahtera dengan kami yang berada dalam bahtera ini. Di kalangan orang-orang yang beriman. Kamu jangan duduk bersama dengan orang kafir. Kamu jangan kufur pada Allah. Tapi subhanallah, ya sahabat-sahabat sekalian, apa jawapan daripada anak tersebut? Wallahu ta'ala a'lam. Bagaimana agaknya hancur luluhnya hati seorang ayah mendengar jawapan anak yang terlalu dangkal, terlalu bodoh dalam menilai betapa sayangnya ayah itu kepada dia. Ya, betapa bersungguh-sungguhnya ayah itu untuk mengajak kepada keselamatan. Kerana hidup ini bukan seputar kehidupan di dunia sahaja. Tapi nanti yang menanti di akhirat jauh lebih besar persoalannya. Sama ada nikmat ataupun azab. Ya, wal'iyadzubillah, kita minta jauh daripada azab. Kita dengar jawapan daripada anak ini tuan-puan. Dalam ayat yang ke-43, apa jawapan anak tersebut? Sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma'. Anak tu jawab, balasan seorang anak daripada panggilan kasih sayang ayah tadi. Dia jawab apa? Aku akan cari perlindungan dengan gunung yang lebih tinggi. Aku akan pergi naik atas gunung lagi, cari perlindungan dengan gunung yang dapat menghindarkan aku daripada air bah ini. Allahu Akbar. Tengok macam mana degilnya. Tengok macam mana ya tuan-puan sekalian. Sampai ke detik yang terakhir. Seorang ayah masih lagi nak menunjukkan kasih sayang, keprihatinan, caknanya terhadap iman, terhadap masa depan anak tadi dunia dan akhirat. Tapi anak tadi boleh tolak mentah-mentah. Ya, dengan mengatakan bahawa ada gunung lagi tempat aku boleh berlindung. Ada gunung lagi yang boleh melindungi aku daripada air bah ini. Kemudian dijawab oleh ayah tadi. Ia terus berkata-kata
dengan ayat-ayat tuan-puan sekalian yang menggambarkan bahawa kasih sayang yang dimiliki oleh Nabi Nuh alaihissalam kepada anak ini tidak berbelah bagi. Kuat rasa sayang. Dijawab oleh Nabi Nuh alaihissalam, qala la 'asimal yawm la 'asimal yawma min amrillahi illa man rahim. Tak ada yang melindungi daripada siksaan Allah pada hari ini selain daripada Allah yang Maha Penyayang. Tak ada makhluk yang boleh lindungi dah. Ya, anak tadi masih nak berlindung dengan makhluk tuan-puan. Makhluk tu namanya gunung. Anak tu masih nak berlindung dengan makhluk sebab dia nampak gunung tu besar. Gunung tu tinggi. Dia tak tahu bagaimana kuasa Allah Azza wa Jalla yang jauh lebih besar daripada segala-galanya kerana yang lain-lain itu adalah makhluk Allah. Lalu ayah tadi mengatakan, berharap agar anak meyakini dan mempercayai ya bahawa ayah tadi mengatakan, la 'asimal yaum. Hari ini tidak ada perlindungan kecuali perlindungan Allah. Tidak ada makhluk yang boleh melindungi kamu. Wahala bainahumal mauj. Sehingga akhirnya ya berlakulah gelombang yang sangat tinggi sehingga sudah terpisah di antara ayah dengan anak tadi. Tak ada lagi dah suara ayah yang boleh didengar oleh anak. Tidak ada suara anak, jawapan anak yang boleh didengar oleh ayah. Wahala bainahuma. Maka ya ada gelombang yang menjadi penghalang di antara keduanya. Allahu Akbar. Fakana minal mughraqin. Maka jadilah anak Nabi Nuh tadi tuan-puan sekalian. Minal mughraqin. Tergolong dalam golongan yang dibinasakan Allah. Tergolong dalam golongan yang ditenggelamkan oleh Allah. Kita nak melihat kasih sayang seorang ayah tuan-puan sekalian. Yang tidak pernah berputus asa. Akhirnya yang tenggelam, yang selamat. Air bah juga sudah surut. Apakah sudah habis dah cerita Nabi Nuh alaihissalam tadi tentang anaknya? Dah habis ke belum tuan-puan? Al-Quran menggambarkan bahawa di sana masih ada lagi saki-baki daripada persoalan yang belum selesai pada Nabi Nuh alaihissalam. Kita melihat selepas ayat 44 yang menggambarkan bagaimana ya bumi telan air, hujan berhenti, air disurutkan, perintah pun dah selesai, kapal pun dah berlabuh dah di atas bukit Judi dan orang-orang yang zalim telah dibinasakan. Ini semacam seolah-olah macam kalau cerita tuan-puan maknanya kisah tu dah nak habis dah. Ya, dah habis dah. Sebab apa? Yang zalim dah dibinasakan, kapal dah berlabuh di atas bukit Judi, ya, dan kemudian perintah pun diselesaikan. Tapi subhanallah, di hujung-hujung itu sahabat-sahabat sekalian, kita mendengar pengaduan seorang ayah kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab nak bagi tahu tuan-puan, terlalu menyayat hati. Dalam hidup ni kalau anak kita tidak selamat tuan-puan, kalau ahli keluarga kita tak sama-sama mendapat keselamatan, ya Allah, ya Tuhan. Ya benda tu Allahu Akbar makan dalam tuan-puan. Ya menghiris hati. Tengok ahli keluarga buat maksiat. Ya tengok ahli keluarga kita yang belum beriman, Allahu Akbar. Tak dapat nak digambar macam mana. Aduh, subhanallah. Rasa makan pun tak boleh nak rasa sedapnya makanan. Tidur pun tak boleh nak rasa lenanya tidur tu. Lalu kita dapati tuan-puan sekalian, urusan dah habis dah, perintah dah selesai. Ya, semuanya dah berada pada keadaan yang sewajarnya, yang binasa, orang zalim telah binasa dan kita mendengar tuan-puan, wa nada Nuh. Nabi Nuh alaihissalam menyeru Allah. Memanggil Allah, berdoa kepada Allah. Wa nada Nuhur Rabbah. Apa yang Nabi Nuh sebut kepada Allah? Faqala rabbi inna bani min ahli. Wahai Tuhanku, sesungguhnya anakku itu adalah ahli keluargaku, ya Allah. Wa inna wa'dakal haq. Dan janjimu itu pasti benar.
wa anta ahkamul hakimin, dan kamu adalah dan engkau adalah hakim yang paling adil. Ya, seolah-olahnya tuan-puan sekalian, Nabi Nuh alaihi salam masih mengharapkan, masih mengharap dapat nak minta dengan Allah, ya Allah, itu anak aku tu, ya Allah, ahli keluargaku, ya Allah, janji engkau kan benar. Ya, bolehlah ya Allah, kau perkirakanlah. Ya, kau perkirakanlah ya Allah tentang anakku tu, anak aku tu. Kita boleh bayang ya macam mana gambaran permintaan, tolonglah ya Allah, bukan orang lain, ya Allah, anak aku. Tapi subhanallah tuan-puan sekalian, ya, setelah anak itu dibinasakan oleh Allah, anak itu dah termasuk dalam golongan orang-orang yang kafir, tuan-puan sekalian. Tengok bagaimana Allah memberi peringatan di atas permintaan Nabi Nuh yang akhir tu. Ya, sebab anak tu dah binasa dah. Anak tu dah tergolong dalam golongan yang kafir dah. Tengok bagaimana Allah respon, Allah menjawab seruan Nabi Nuh. Ya, yang seolah-olah Nabi Nuh nak minta, perkirakan lagi lah anak aku tu, keturunan aku, darah daging aku tu. Lalu apa yang Allah jawab? Dan subhanallah tuan-puan sekalian, jawapan daripada Allah. Ya, kalau kita tengok pada ayat-ayat itu tuan-puan sekalian, jawapan yang berupa peringatan kepada Nabi Nuh alaihi salam, tapi masih mengandungi belayan. Ya, maknanya masih mengambil kira. Ya, yang bercakap ni seorang ayah ni, yang dipenuhi dengan rasa belas kasihan, rasa kasih sayang. Lalu kita tengok bagaimana jawapan daripada Allah Azza wa Jalla. Ya Nuh, wahai Nuh, innahu laisa min ahlik. Dia tadi tu bukan daripada keluargamu. Dia tadi tu bukan daripada ahli keluarga kamu. Ya. Innahu amalun ghairu salih. Sesungguhnya amalan, perbuatan anak kamu tadi adalah perbuatan ghairu salih. Perbuatan yang tak salih, perbuatan yang tak baik. Subhanallah, ya, bila ustazah baca ayat ni tuan-puan sekalian, ya, terasa ya Allah, ya Tuhan, Allah nak pujuk hati Nabi Nuh alaihi salam, sebut dia bukan daripada keluarga kamu. Ya, dan perbuatan yang dia buat tu ghairu salih. Boleh saja Allah nak kata perbuatan dia perbuatan munafik, perbuatan fujar, perbuatan orang jahat, perbuatan orang kafir, perbuatan yang macam-macam lagi ayat boleh sebut tuan-puan. Tapi cantiknya ayatnya. Ayatnya apa dia? Ghairu salih. Tak baik. Salih lawannya ghairu salih. Perbuatannya itu tak salih. Patut jadi anak kamu, keluarga kamu, anaknya salih. Tapi anak kamu tu, dia bukan keluarga kamu. Sebab apa? Dia tak buat salih. Ya, dia buat perbuatan ghairu salih. Fala tas'alni ma laysa laka bihi 'ilm. Dan kamu jangan minta dengan aku, kamu jangan bercakap dengan aku, wahai Nuh, benda yang kamu tak tahu. Ya, bukan semua yang sebagai manusia, tak kiralah siapa pun tuan-puan sekalian, ya, bahkan disebut kepada Nabi Nuh alaihi salam, kamu tak tahu semua benda. Aku yang tahu segala-galanya. Jadi kamu jangan minta daripada aku benda yang kamu tak tahu hakikat sebenarnya. Inni a'idzuka, aku peringatkan kamu wahai Nuh, antakuna minal jahili, jangan kamu jadi orang tak reti. Sebab kamu duk minta benda yang sebenarnya kamu tak tahu pun. Kamu tak tahu perbuatan anak kamu macam mana. Kamu tak tahu hakikat sebenarnya macam mana. Anak kamu bukan tak dengar dakwah kamu. Anak kamu yang memang asal darah daging kamu mendengar seruan, anak kamu patut ada rasa kasih sayang pada kamu. Ini adalah hakikat-hakikat yang tidak semuanya kita sebagai manusia tahu. Allah Maha mengetahui. Ya, sebab tu Allah kata, kamu jangan minta benda kamu tak tahu, wahai Nabi Nuh. Ya, kamu jangan minta benda yang kamu tak tahu, nanti kamu termasuk dalam golongan yang tak reti. Ya, jahilin ni makna kata tak reti bahasa. Cukup. Anak kamu sudah Allah tentukan takdirnya.
Ya, dan Allah tidak pernah menzalimi hamba-hambanya. Bukan sehari dua dia mendengar dakwah kamu. Kamu berdakwah ratusan tahun. Ya, dia patut macam-macam sebagai seorang anak tadi pada ayah dia. Tapi Allah Maha mengetahui. Kenapa anak ini tidak layak untuk hidayah? Allah Maha mengetahui. Kamu jangan minta benda yang kamu tak tahu, nanti kamu masuk dalam golongan tak reti bahasa. Allahu Akbar. Sebaik Nabi Nuh, tuan-puan sekalian. Ya, Allah peringatkan dengan ayat yang seperti itu, ya, respon yang sedemikian. Lalu cepat-cepat Nabi Nuh kata apa? Rabbi inni a'udzu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm. Ya, lalu Nabi Nuh kata, wahai Allah, aku berlindung kepadamu ya Allah daripada memohon kepadamu sesuatu yang aku tidak mengetahui akan hakikat yang sebenarnya. Wa illa taghfirli, sekiranya kamu tak ampunkan aku, wa tarhamni, kalau kamu tak menaruh belas kasihan kepadaku, aku minal khasirin, nescaya aku termasuk orang yang rugi. Masya Allah, subhanallah, cepat sangat bagi Nabi Nuh untuk menyadari, ya Allah, doa aku ni pun silap. Permintaan aku ni pun mengandungi kesilapan. Sebab kadang-kadang tuan-puan, seolah-olahnya kita minta pada Allah, seolah-olahnya kita nak tunjuk pada Allah yang aku lebih penyayang daripada Allah. Aku lebih belas kasihan daripada Allah. Ya Allah, keluarga aku tu, ya Allah, tolonglah ya Allah. Ya, aku sayang sangat dengan dia, ya Allah. Jadi seolah-olahnya macam Allah tak sayang dengan hambanya. Ya, seolah-olah macam kita yang lebih sayang, lebih belas kasihan. Ini termasuk dalam perkara yang kita sudah tidak ada ilmu tentangnya. Ya, Allah yang Maha mengetahui segala hakikat sesuatu. Cepat-cepat tuan-puan sekalian, Nabi Nuh, ya, tarik balik, ya Allah. Ampunilah aku, ya Allah. Rahmatilah aku, ya Allah. Ini satu pengajaran yang besar, tuan-puan sekalian. Dalam doa kita kepada Allah Azza wa Jalla, nak kena berhati-hati, nak kena berhalus, tuan-puan. Jangan kadang-kadang kita berdoa seolah-olah kita lebih tahu daripada Allah. Ya, seolah-olah kita lebih penyayang daripada Allah. Seolah-olah kita lebih belas kasihan daripada Allah. Allah, walillahil mathalul a'la, yang tidak ada bandingan dengan sesuatu, yang Maha Penyayang, yang Maha Adil, yang Maha memberi hidayah. Jadi kita sebagai hamba Allah, apa sifat kita? Dengan penuh rendah diri. Dalam keadaan mengaku, aku tak tahu ya Allah. Aku tak pandai ya Allah. Ya, sebab itu dalam doa kita, tuan-puan sekalian, kena banyak mengungkap keyakinan kita kepada Allah, kena banyak mengungkap nama-nama dan sifat Allah. Sebab apa? Sebab kita bimbang dalam permintaan, dalam doa kita, entah kita menyalahi pula. Ya, adab yang sepatutnya dengan Allah Azza wa Jalla. Bila kita nak berdoa, ya, contoh kita nak berdoa untuk ahli keluarga kita, kita sebut, ya Arhamar Rahimin, wahai yang Maha Penyayang atas semua yang penyayang. Jangan rasa kita yang lebih penyayang pada anak banding dengan Allah sayang pada anak kita. Pasti Allah lebih sayang anak kita daripada kita sayang pada anak kita. So kita sebut, ya Arhamar Rahimin, ya Hadi, wahai yang Maha memberi hidayah. Ya, kita sebut nama-nama Allah, sifat-sifat Allah. Supaya apa? Supaya dalam doa tadi bersama-sama dengan keyakinan kita kepada Allah yang Maha sempurna, yang Maha agung, yang Maha kuasa. Jangan dalam doa kita berbentuk pertikaian terhadap ketentuan Allah. Jangan dalam doa kita sebenarnya menggambarkan suuzan kita, sangka buruk kita pula pada Allah. Ya, sampai bila lagi ni ya Allah nak uji aku ni? Apa yang susah sangat nak bagi hidayah ni? Jangan macam tu. Bila kita berdoa dengan Allah, tetap kita sebagai seorang hamba yang tak tahu apa-apa. Ya, pengetahuan kita sangat terhad. Allah yang Maha mengetahui segala-galanya. Sebagai seorang hamba, kita tidak boleh mudah berputus asa. Ya, kemudian kita tengok ya. Sahabat-sahabat sekalian, ya Ustazah ni cerita laju-laju je lah. Ya, tak sempat nak menyebut bagaimana setiap ya jalur cerita tu satu persatu, ya, tapi apa yang boleh diambil pengajaran daripada kisah ini, ya, disebut dalam kitab tafsir. Sebenarnya sahabat-sahabat sekalian, ikatan agama lebih kuat daripada ikatan keturunan. Ya, dan tidak ada hubungan bagi kesolehan dan ketakwaan dengan warisan dan keturunan.
Benarlah tuan-puan, ya solehnya seorang ibu dan ayah bukan mudah, bukan dapat waris-waris ke anak-anak. Okey? Soleh kepada atuk nenek kita bukan nak waris kat kita. Soal iman, soal amalan-amalan soleh, soal ketakwaan, ini tidak diperturunkan semata-mata warisan dan keturunan. Ya, sebab itu dalam bab amal soleh, keimanan, ketakwaan, tuan-puan, mintalah betul-betul dengan Allah Azza wa Jalla. Kita boleh bayang ya tuan-puan, kalau Nabi Nuh alaihi salam ia berdakwah sampai 900 tahun lebih tuan-puan, kita barulah 2-3 hari. Kita baru 2-3 tahun. Ya maknanya apa? Masya Allah, besar lagi ruang tu. Ruang untuk ikhtiar tu. Ruang untuk berdoa tu besar lagi untuk kita. Jangan cepat-cepat kecewa dan putus asa. Terus berdoa. Wahai Allah, minta tolong ya Allah. Ya bagi hidayah pada ahli keluargaku. Ya Allah, jangan terpisah kami ya Allah dengan anak-anak kami. Ya, apatah lagi dekat akhirat besok. Kalau kita tengok ya sahabat-sahabat sekalian, gambaran kenikmatan ya yang Allah sediakan di akhirat kelak, antara lain ialah ketika mana seluruh ahli keluarga itu dikumpulkan. Tapi ahli keluarga yang dikumpulkan ada syarat tuan-puan sekalian. Apa syarat dia? Boleh lihat dalam surah Ar-Ra'du ayat yang ke-23. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Jannatu 'adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم. Syurga ada itu. Yadkhulunaha, yang masuk dalam syurga ada itu, wa man salaha min abaihim, iaitu ayah-ayah yang saleh, wa azwajihim, pasangan-pasangan yang saleh, wa dzurriyyatihim, dan anak-anak keturunan yang saleh. Yang saleh-saleh berkumpul dalam syurga adil insya-Allah. Adapun yang amalannya ghairu saleh, amalannya tidak saleh, itu tidak termasuk untuk dikumpulkan. Wal iyadzu billah. Kita masih ada masa sahabat-sahabat, insya-Allah, ya masih ada ruang untuk bersungguh-sungguh berdoa, berikhtiar, ya tawakal kepada Allah untuk mengajak ahli keluarga kita supaya sama-sama ya beriman kepada Allah, bertakwa kepada Allah dan memenuhi sebuah kehidupan dengan amalan saleh, bukan amalan ghairu saleh. Ya, pada ayat 70 surah Az-Zukhruf Allah menyatakan udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Masuklah kalian semua dalam syurga. Kalian dengan pasangan-pasangan kalian. Tuhbarun maknanya akan digembirakan oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi seronoknya kita kalau pergi holiday ke apa, semua nak ramai-ramai, semua nak sekeluarga. Ya sekarang hari ni masa zaman-zaman PKP ni berapa banyak kita share balik. Ya video-video, gambar-gambar, kita berkumpul kat kampung. Ya kita berkumpul kat Port Dickson, kita berkumpul kat mana-mana pantai. Lepas tu ya Allah tengok gambar, tengok kenangan pun kita boleh ya ketawa sambil menangis. Tak sedar kita ketawa. Ya gembira tu terasa tapi dalam pada tu air mata kita mengalir. Teringat seronoknya, indahnya berkumpul ramai-ramai kat kampung. Tuan-puan, kampung kita yang sebenar adalah akhirat. Ya, kampung kita yang sebenar adalah akhirat. Ya, bagaimanalah agaknya keadaan kalau nanti di akhirat ya kita berkumpul tapi tidak dapat kumpul sekeluarga. Ya, tak dapat kumpul anak pinak. Dulu yang gembira kat dunia sama-sama. Jadi sama-sama tuan-puan sekalian, ya mengambil intipati daripada ayat-ayat yang telah kita tadabbur tadi. InsyaAllah semangat terus, yakin dengan Allah, jangan mudah putus asa. Terus berdoa dengan adab yang baik. Yakin bahawa Allah yang Maha memberi hidayah, Allah Maha pengasih, Allah Maha adil. Ya, berikan contoh-contoh terbaik pada keluarga kita.
Ya, ikhtiarkan, usahakan agar kita sama-sama dapat mengajak keluarga kita untuk mengamalkan ya amalan-amalan soleh, beriman dan bertakwa kepada Allah. Sesungguhnya sahabat-sahabat sekalian, ya ketika mana ada saja salah seorang ahli keluarga, adik-beradik kita yang tiba-tiba tergelincir daripada jalan yang Allah redai, ya benar, ia adalah satu perkara yang sangat mencucuk-cucuk, ya tersiat rasa hati. Ya, jadi apapun kita masih ada masa insya-Allah untuk memperbaiki keadaan ini. Ya, maknanya tuan-puan, kalau kita rasa kita dah doa dah 20% mungkin doa kita ya, kita boleh gandakan lagi sampai 60%, 80%. Yang penting kita jadi manusia yang berjiwa besar. Ya, belajarlah daripada kisah Nabi Nuh alaihi salam yang sangat-sangat memberi inspirasi kepada kita untuk terus berjuang mengajak keluarga kita, ya adik-beradik kita agar sama-sama berada di atas jalan yang diredai oleh Allah. Muslimin muslimat, terima kasih kepada semua. Ya, sama-sama kita berdoa, saling mendoakan antara kita semua. Ya, agar sihat sejahtera, bahagia dunia akhirat, diampuni oleh Allah. Ya, Ustazah ucapkan jutaan terima kasih. Itulah sahaja yang dapat kita kongsikan pada pagi ini. Kepada tuan-puan, Ustazah sekali lagi mengajak ya untuk sama-sama mendapatkan set buku 100% Muslimah. Ya. Set buku 100% Muslimah ini ada dekat Ustazah dalam 170 set lagi. Ya, 170 set saja lagi. Jadi kami berharap sangat dengan harga promosi yang tak dapat kat tempat lain lah. Ni memang stok kat Ustazah je. Ada 4 buah buku yang insya-Allah bermanfaat dalam ni. Sila dapatkan segera ya. Lepas tu tak ada, kami mungkin tak renew dah stok untuk kami. Jadi ini yang terakhir daripada Ustazah untuk stok ini, jadi sila dapatkan. Harga semasa dia RM150, tapi kami nak let go dengan RM130 sahaja. InsyaAllah mudah-mudahan menjadi bahan bacaan kita juga sepanjang PKP. Ada sebuah buku tentang himpunan zikir-zikir amalan sepanjang hari dalam kehidupan, sangat bermanfaat sebenarnya untuk kita semua. Wallahu ta'ala a'lam. Kita tangguhkan dengan suratul As dan tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Ingin
menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah
Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalammu aku bahagia.